Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nisa K sekali lagi dalam Mingguan Amaz. Seperti biasa, kami akan bawakan anda berita teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan berita pelancaran Samsung Galaxy Note 8 dengan paparan Infinity Display sebesar 6.3 inci dengan sokongan S Pen. Ia juga turut menawarkan kebolehan dual camera dengan sokongan OIS, memori 6GB RAM, sokongan kalis air namun hanya membawakan bateri berkapasiti 3300mAh. Untuk jualan peranti ini dijangka akan memasuki pasaran Malaysia sekitar September ini namun masih tidak diketahui dari segi harga jualannya. Selain telefon, Samsung juga melancarkan Gear Fit 2 Pro dengan skrin Super AMOLED sebesar 1.5 inci, sensor denyutan nadi, GPS dan sokongan kalis air. Mereka juga telah membolehkan Bixby Voice digunakan di lebih 200 buah negara termasuk Malaysia namun hanya terhad untuk sokongan bahasa Inggeris. Beberapa peranti lain turut diperkenalkan minggu ini antaranya Yota Phone 3 yang kini menjalankan chip pemprosesan Snapdragon 625 dengan 5.5 inci skrin Super AMOLED di bahagian hadapan. Selain Yota Phone, peranti Meizu M6 Note juga dilancarkan yang mana menawarkan sokongan dual camera selain turut dijana dengan chip Snapdragon 625. Satu lagi peranti yang diperkenalkan ialah Xiaomi Redmi Note 5A yang mana membawakan chip Snapdragon 425 dan paparan 5.5 inci pada resolusi HD. Selain daripada pelancaran peranti, beberapa peranti baru telah mula dijual di pasaran tempatan. Antaranya Nubia Z17 Mini dengan 6GB RAM dan sokongan dual camera yang kini ditawarkan pada harga RM1,549. Sebilangan peranti baru Asus seperti Zenfone 4 Selfie Pro, Zenfone 4 Selfie dan Zenfone 4 Max Pro turut telah sedia dijual di Malaysia yang mana boleh didapati bermula harga RM1,019. Minggu ini turut menyaksikan Android 8.0 Oreo dilancarkan dengan membawakan antara muka notification drawer bar terbaru, sokongan picture-in-picture dan kelajuan boot yang lebih pantas. Bercakap mengenai Android O, HTC telah mengesahkan HTC U11, HTC U Ultra dan HTC 10 akan menerima kemas kini ini yang mana bakal ditawarkan seawal akhir tahun ini. Selain daripada itu, Intel telah memperkenalkan Intel Core generasi ke-8 dengan menawarkan kuasa pemprosesan 40% lebih pantas dan bateri sehingga 10 jam. Beberapa peranti daripada Acer telah mula menggunakan chip Intel generasi ini menerusi Acer Nitro 5 Spin dan Swift 3 yang mana ditawarkan pada harga bermula sekitar RM3,399. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, peranti Google Pixel 2 dijangka akan menawarkan chip pemprosesan Snapdragon 836 yang mana bakal diperkenalkan pada 5 Oktober kelak. Selain itu, acara pelancaran iPhone terbaru dijangka akan mengambil tempat pada 12 September ini yang mana mungkin menyaksikan beberapa produk baru Apple dilancarkan pada acara tersebut. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Follow kami di Twitter dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!